在。어따모마마아소리고동고농바이어머가이샤단오디션동고시가다어눈동무사만노안가리어른홍보장스마나이시가다보라홍나이마마어머다어머아굴리오오아굴리Oh, no.
Tamu tahun ni borok. Tamu kami ni borok. Jengle di prasase. Faidi jeng tansa unggui. Jini tong mungno. Netop ketisan. Rice bawa mana? Rang bawa mana? Jika dah ni dibuang bawa mana? Jika dah. Okey, rolling. Rolling. Ah, action, langsung. Hari, cepat kan? Hari, beautiful. Hahaha. Wah, beria. Hai, barat sekali.